Sidang Dewan Negara Pemasangan Kamera Sistem Penguatkuasaan Automatik AES di 14 lokasi di seluruh negara yang dijenamakan semula kepada Sistem Keselamatan Kesedaran Automatik atau AWAS akan dilaksana bersama sistem Demerik tidak lama lagi. Dan menurut Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Abdul Aziz Kaprawi, ketika ini Kementerian Kewangan masih dalam proses pertimbangan nilaian kos berkaitan pembangunan serta kos operasi sistem tersebut. Dan berdasarkan kajian Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya MIROS, sistem berkenaan telah berjaya meningkatkan kesedaran pengguna jalan raya. Segala kos berkaitan pembangunan dan operasi sistem serta infrastruktur AES dibiayai oleh syarikat penyedia perkhidmatan. Pihak syarikat akan menerima bayaran fee perkhidmatan daripada kerajaan di mana amountnya sedang dalam proses rundingan mengambil kira pengambilan syarikat penyedia perkhidmatan AES oleh lembaga tabung angkatan tentera dan syarikat subsidiarinya. Menjawab soalan Senator Dato' Eng Chiang Chin, Dato' Aziz memberitahu kadar kemalangan maut telah menurun daripada 19 kes kepada 12 kes bagi tempoh 8 bulan selepas pelaksanaan AES. Secara purata, kadar pematuhan had laju telah meningkat kepada 91% selepas pelaksanaannya berbanding 63% sebelumnya. Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan bakal memperkenalkan lesen khas umrah berkuat kuasa Oktober 2017. Keputusan itu sebagai langkah mengekang isu penipuan pakej umrah. Malah menerusi lesen itu juga, Majlis Kawal Selia Umrah akan menetapkan harga minimum RM4,900 untuk pakej umrah selama 12 hari 10 malam. Bagaimanapun, Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Mas Ermiyati Samsudin menjelaskan lesen berkenaan hanya akan dikeluarkan kepada syarikat pengendalian pelancongan yang telah memenuhi syarat. KSU ini ditubuhkan adalah untuk mengawal selia perkara-perkara berhubung dengan pengendalian pakej umrah, juga bagi mengelakkan kes penipuan daripada terus berlaku. Dan hasil daripada majlis mesyuarat MKSU ini juga, beberapa langkah telah pun serta sedang diambil untuk memastikan kes-kes penipuan umrah ini dan juga dapat dikurangkan. Ketika menjawab soalan Senator Dato' Yunus Kurus, Timbalan Menteri itu turut menjelaskan kementerian memandang serius isu berkenaan dan telah mengambil inisiatif menubuhkan Majlis Kawal Selia Umrah MKSU pada 2014. Ia dianggotai 12 ahli daripada pelbagai kementerian, jabatan serta badan bukan kerajaan NGO. Memastikan Dewan Negara tidak menjadi pak turut dan bahas yang diutarakan ahli Dewan berkualiti. Itu yang diperjuangkan Tan Sri Abu Zahar Ujang sepanjang dua penggal berkhidmat sebagai Yang di-Pertua Dewan Negara. Meski menamatkan perkhidmatan kerana bersara hari ini, Tan Sri Abu Zahar berjanji untuk terus menabur bakti. Menerusi temubual eksklusif bersama RTM, beliau juga mengingatkan barisan senator khususnya yang baharu agar menjaga tingkah laku dan pelihara imej serta integriti Parlimen. Wan Rosmah Ramli melaporkan. Tan Sri Abu Zahar, 72 tahun, detik. Tan Sri Abu Zahar memulakan kariernya pada 1964 sebagai inspektor polis dengan jawatan terakhir sebagai timbalan penguasa polis di Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman pada 1979. Sebagai speaker Dewan Negara, Tan Sri Abu Zahar dikenali sebagai seorang yang tegas dalam membuat keputusan. Saya selalu menekankan kepada semua ahli-ahli Dewan Negara supaya berkualiti apabila berbahas, menghormati Dewan dan jangan teragak melontarkan pendapat untuk negara bangsa. Tinggal lagi mesti menghormati peraturan standing order dan juga jangan melanggari perlembagaan. Yang di-Pertua Dewan Negara yang ke-17 dijadual mengangkat sumpah jawatan esok. Buat penggantinya, Tan Sri Abu Zahar menyampaikan mesej berikut. Saya mendoakan dan berharap mereka pengganti saya akan terus
menjalankan tanggungjawab yang terbaik. Dan dia pun dah mengikuti saya semenjak saya menerajui dewan lah. Dia masih dah dilantik sebagai senator lebih kurang setahun dah. So saya percaya dan yakin beliau mempunyai harapan juga dan usaha untuk membawa dewan ini ke lebih tahap lebih tinggi. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Mulia menyifatkan di bawah kepimpinan Tan Sri Abu Zahar, Dewan Negara menyaksikan peningkatan dan kualiti perbahasan anggota-anggota Dewan. Ia sedikit telah menangkis persepsi orang awam yang menganggap Dewan Negara hanyalah rubber stamp semata. Negara pindaan Perlembagaan Malaysia. Pindaan bukan sahaja memerlukan majoriti 2/3 Dewan Rakyat tetapi juga majoriti 2/3 Dewan Negara yang berhak menggunakan kuasa veto sekiranya rang undang-undang bagi pindaan perlembagaan itu ditolak. Warus Maramli melaporkan untuk Berita TV1.